بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم شؤون الله اللهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قلت حيلتي أدركني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Alhamdulillah, pada pagi ini bersama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, sallallahu alaihi Muhammad, di atas limpah kurnia Allah dapat kita bersama pada pagi ini dalam kuliah khas online daripada Al-Madinah Al-Munawwarah. Di sini menunjukkan jam Allahumma salli ala sayyidina Muhammad 7:08 minit. Di Malaysia tu 12:08 minit. Alhamdulillah, pada saat yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala ini, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita semua telah dibawa oleh Allahumma salli ala sayyidina Muhammad grup infak 6, grup infak darasah 6, untuk bersama-sama kita bermuhasabah di bawah tajuk bahaya ilmu tanpa amal. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, sesungguhnya tuntutan daripada ilmu ialah mengamalkan ilmu. Seperti mana yang Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Allah Subhanahu wa taala telah bersumpah dengan masa demi masa. Innal insana lafi khusr, sesungguhnya manusia itu sungguh mereka berada dalam kerugian. Illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kecuali orang-orang yang beriman dan beramal amal yang soleh.
wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Yang mereka juga saling berpesan-pesan di atas kebenaran dan berpesan-pesan di atas kesabaran. Wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Dalam ayat yang kita baca ni, yang pertama sekali Allah Subhanahu wa taala telah bersumpah dengan masa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dan Allah sebut sesungguhnya manusia itu, sungguh manusia berada dalam kerugian. Secara umumnya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allah Ta'ala telah menyebut manusia semua rugi kecuali orang-orang yang beriman dan beramal amal yang soleh. Beriman dan beramal amal yang soleh ialah merupakan tuntutan daripada ilmu. Kalau semata-mata kita mengetahui tetapi kita tidak mengimani dan tidak Allahumma salli ala sayyidina Muhammad mengamalkan yang kita imani, maka sesungguhnya tergolonglah kita semua dalam orang-orang yang rugi. Seperti mana Allah Subhanahu wa taala telah mengajarkan Nabi Allah Adam alaihi salam sallallahu Muhammad, sesaat diturunkan daripada syurga, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Nabi Allah Adam turun daripada syurga dan menangis sujud selama 70 tahun. Di atas rasa kesalahan dan dosa yang dilakukan, di atas pelanggaran hukum yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala di syurga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sehinggalah Allah Subhanahu wa taala mengajarkan Nabi Allah Adam dengan beberapa kalimat. Fatalaqqa Adamu min rabbih kalimat fataba alaihi. Nabi Allah Adam telah bertalaqi daripada Allah Subhanahu wa taala beberapa kalimat. Maknanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Nabi Allah Adam telah diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala bagaimana cara untuk bertaubat. Kalimat itu ialah Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Yang bermaksud, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, wahai Tuhan kami, kami telah zalim diri kami sendiri. Seandainya engkau tidak mengampunkan dosa kami dan engkau tidak kesian pada kami, lanakunanna minal khasirin, pastilah kami akan tergolong di kalangan orang-orang yang rugi. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, masalah Sayyidina Muhammad, di antara kerugian orang berilmu ataupun dosa orang berilmu ialah tidak mengamalkan ilmu. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, bila berilmu tetapi tidak mengamalkan ilmu, kerugiannya nyata, iaitu tempelakkan daripada Allah Subhanahu wa taala dan kemurkaan daripadanya. Seperti mana yang Allah sebut dalam Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'indallah an taqulu ma la taf'alun. Allah kata, wahai orang-orang yang beriman, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, mengapa kamu mengatakan yang tidak kamu lakukan? Kabura maqtan 'indallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, besar sungguh kemurkaan di sisi Allah, an taqulu ma la taf'alun, bahawa kamu katakan yang tidak kamu lakukan.
Maka muslimin dan muslimat yang mata Allah sekalian, hidup ini seandainya tidak mendapat keredaan Allah, maka habislah kita. Maka sesungguhnya tidak ada yang kita perlukan dalam hidup ini melainkan keredaan Allah. Orang yang tidak mengamankan ilmu ataupun cakap tidak serupa bikin ialah orang yang mengundang kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada satu ayat yang Tuhan sebut berkenaan dengan besar sungguh kemurkaan Allah melainkan dalam ayat ini. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, iaitu orang yang kalau bercakap tak buat. Kabura maqtan 'inda Allah, besar sungguh kemurkaan di sisi Allah, an taqulu ma la taf'alun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bahawa kamu mengatakan yang tidak kamu buat. Sebab orang yang beriman ialah orang yang sentiasa prihatin terhadap perkataan dan tindakannya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Seseorang yang beriman ialah seseorang yang berfikir 1000 kali untuk bercakap, kerana dalam cakapannya terletak keredaan Allah Subhanahu wa taala ataupun kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Dalam perkara adakah dia melakukan yang dia cakap? Adakah dia kotakan yang dia janji? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab itu di antara sifat Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam ialah as-sidqu, benar. Maka tidak ada satu pangkat yang paling tinggi sebelum Nabi melainkan martabat Siddiq. Seperti pernah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu menduduki tempat yang tertinggi dalam martabat para awliya. As-Siddiq, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ialah orang yang benar 3 perkara. Hatinya benar, perkataannya benar, perbuatannya benar. Orang yang Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bercakap macam lain, buat macam lain, ialah orang yang meletakkan dirinya di tempat yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Ali karramallahu wajhah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, pernah berkata, kalau aku buat keluar daripada hati aku dan aku bentang pada orang ramai, aku tak malu, kata Sayyidina Ali karramallahu wajhah, sallallahu Sayyidina Muhammad. Sebab sama di antara dalam hati perutku dan yang luarku. Itulah yang disebut dengan orang beriman. Tapi kalau sebaliknya, dalam macam lain, luar macam lain, tu dia panggil orang munafik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka selayaknya orang yang beriman ialah orang yang sama di antara dalam dan luarnya. Begitu juga Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sama di antara depan orang dan belakang orang juga. Kalau seseorang itu depan orang baik, belakang orang sebaliknya, dia bukan orang yang beriman, sebenar-benar beriman. Jadi ilmu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adalah dipraktikkan. Yang Allah nak ialah kita menjadi orang-orang dia. Seperti mana yang Allah sebut, walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kata Allah, jadilah kamu orang-orang rabbani, orang-orang Tuhan, orang-orang Rabb, orang-orang Tuhan. Bima kuntum tuallimuna alkitab, dengan sebab apa yang kamu telah ajarkan daripada alkitab, iaitu Al-Quran. Wa bima kuntum tadrusun, dan daripada apa yang telah kamu pelajari. Maknanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yang kita cakap, yang kita mengajar, yang kita mengajak, hendaklah kita
praktikkan, nak kita amalkan. Maka itulah janji Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang beriman dan beramal amal yang soleh. Orang-orang yang beriman dan beramal amal yang soleh ialah orang yang berada di atas landasan ilmu pengetahuan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Seseorang yang beriman dan beramal amal yang soleh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sentiasa dalam langkahnya bermuhasabah. Adakah tindakan aku selaras dengan ilmu? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau selaras dengan ilmu ataupun berbetulan dengan ilmu, maka pedulikan nista cacian manusia. Pedulikan apa yang dikata oleh orang, sebab kita dah suluh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bahawa yang kita bertindak itu berdiri di atas ilmu. Tapi kalau kita bertindak, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, lari daripada ilmu, ketika itulah kita akan kembali kepada ilmu, akur kepada kebenaran. Satu masa Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu taala anhu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, berdiri di atas mimbar menegur pada ketika itu dalam perkara orang perempuan menaikkan mahar perkahwinan, menaikkan mas kahwin. Maka Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu taala anhu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, menyarankan janganlah orang perempuan meninggikan mahar mereka sesaat perkahwinan. Ketika itu berdiri satu orang perempuan. Perempuan ni bila dia berdiri, dia kata, Amirul Mukminin, Muhammad, mahar bukan hak Amirul Mukminin untuk menentukan. Mahar ialah hak seorang perempuan untuk menentukan. Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu taala anhu ialah seorang ilmuwan. Dialah yang paling alim selepas Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Ketika itu Sayyidina Umar akur dan tunduk, mengiyakan kebenaran ilmu bahawa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, mas kahwin ialah hak seseorang perempuan untuk menentukan, bukan hak pemerintah sekalipun untuk menentukan. Maknanya, bila mana bersalahan di antara pendirian kita dan ilmu, betul ilmu, maka ilmu didahulukan dan diutamakan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka Sayyidina Umar disebut dengan waqafan al-haq, orang yang sentiasa berdiri di atas kebenaran. Maka muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, apa janji Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang mengamalkan ilmu? Janji Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang mengamalkan ilmu bahawa mereka akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Sentiasalah mengangkat Allah Subhanahu wa taala orang-orang beriman di kalangan kamu dan orang-orang yang mempunyai ilmu di kalangan kamu itu beberapa darjat. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah sentiasa akan mengangkat orang-orang yang beriman, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dan orang-orang yang diberi ilmu di kalangan kamu itu berdarjat-darjat. Maknanya beriman dan berilmu itu akan mengangkat kedudukan mereka ke sisi Allah Subhanahu wa taala. Kalau semata-mata berilmu tidak mengamalkan ilmu, kita tak dikira orang disebut dengan ahlul ilmi,
ataupun orang yang diberi ilmu pengetahuan. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka berilmu dan mengamalkan ilmu ialah jalan untuk menjadi orang yang dekat dan dikasihi Tuhan. Seperti mana yang dijanji oleh Allah Subhanahu wa taala, fattaqullah wa yu'allimukumullah. Bertakwalah kamu kepada Allah, pasti Allah akan mengajarkan kamu ilmu. Jadi, lagi sekali, takwa ialah praktikal kepada ilmu. Iaitu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, takwa ialah mengamalkan apa yang Allah suruh, meninggalkan apa yang Allah larang. Ketika itu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, pastilah kamu akan diajar oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ilmu yang kamu tidak payah belajar. Iaitu ilmu yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada sisinya untuk orang-orang yang mengamalkan ilmu, maka mereka akan diajarkan kepada mereka ilmu daripada sisi Tuhan. Seperti mana Nabi sebut dalam sebuah hadis yang lain, man amila ma alima awrathahullahu ma lam ya'lam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sesiapa yang mengamalkan apa yang dia tahu, Allah pasti akan mewariskan kepadanya ilmu yang dia tak tahu. Itulah ilmu yang disebut dengan ilmu laduni yang datang daripada sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka selagi mana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita berada di atas landasan kebenaran, iaitu tindakan perbuatan kita selaras dengan ilmu, maka jangan bimbang, kita akan ditolong oleh Tuhan. Orang beriman akan menempelak orang yang cakap lain tapi buatnya lain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab orang yang buat lain, cakapnya lain, yang bukan sifat orang yang beriman. Sebaliknya disifat orang-orang munafikin. Kenapa mereka buat lain? Sebab hati mereka lain. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Hati mereka tidak seperti hati orang-orang yang beriman. Kalau mereka benar-benar orang beriman, mereka sama dengan orang-orang yang beriman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab itu jalan yang kita minta ialah ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah Tuhan kami, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, tunjukkan kami jalan yang lurus. Siratal ladzina an'amta alaihim. Itu jalan orang-orang yang Engkau memberi nikmat kepada mereka. Itulah jalan yang kita minta. Jalan orang-orang yang Engkau memberi nikmat kepada mereka. Siapa mereka itu? An-Nabiyin, As-Siddiqin, As-Syuhada, As-Salihin. 4 jenis ni ya. An-Nabiyin, Nabi-Nabi. As-Siddiqin, golongan para wali, para awliya. As-Syuhada, golongan syuhada. As-Salihin, golongan keempat ialah orang-orang soleh. Jadi yang kita bimbang ialah hidup kita ni, kita tak duduk seperti mana kehidupan orang-orang soleh. Ataupun orang tak panggil kita orang soleh, dah bahaya dah. Hidup ni, orang tak kata kita orang baik. Habis, rosak lah. Cukuplah dikatakan orang tu orang tak baik bila mana dia tak mengotakkan yang dia cakap. Dia tak buat apa yang dia janjikan. Maka terlucutlah dia daripada senarai nama orang-orang yang soleh. Bahkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kalau orang kata dia tak soleh, kalau orang kata dia jahat pun dia okey lah. Dia tak kisah pun. Itu lagi jahat. Sebab Nabi sebut syarrun nas alladhi la yubali ayyarahu nasu musian. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang yang paling jahat ialah orang yang tak peduli orang kata dia jahat. Orang yang baik ialah orang yang di samping dia berpegang teguh pada agama, dia juga orang yang bermuruah, orang yang bermaruah. Sallallahu alaihi wasallam.
Jadi orang yang tak bermaruah ialah orang yang tak kisah orang kata dia jahat. Kita tengok di negara-negara maju bagi contoh, Jepun, negara Eropah. Kalau seseorang yang memegang sesuatu urusan rakyat gagal untuk menunaikan amanah yang diberikan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, mereka tak sanggup untuk melangsungkan amanah, melainkan mereka buat ialah mereka meletakkan jawatan dan amanah yang diberikan. Pasal maruah. Jadi subhanallah, masalah sayyidina Muhammad. Sebab itu kata ulama, ishab ashab ad-din, fa illam tajiduhum fashab ashab al-muru'ah. Bermusahabahlah kamu dengan orang yang ada agama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tetapi kalau kamu tidak menemui mereka yang memiliki agama untuk kamu bersahabat, maka bersahabatlah dengan orang yang ada maruah. Ya subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka semua itu adalah tuntutan ilmu pada kita untuk kita mengamalkannya dalam kehidupan kita seharian. Islam ialah agama yang mementingkan akhlak dan peribadi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Duduklah di tengah masyarakat dengan peribadi dan akhlak yang mulia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Duduklah di tengah masyarakat memberi manfaat kepada orang lain. Duduklah di tengah masyarakat menjadi orang yang berguna. Seperti mana kata guru kami, orang yang baik kalau dilempak di tengah laut, dia menjadi pulau. Kalau lempak di sungai, dia menjadi titis. Orang yang tak baik, lempak di tengah laut jadi naga, lempak di sungai jadi buaya. Jadi sebab itu di antara 10 sifat orang yang baik ialah nafi'an li ghairih, berguna untuk orang lain. Jadi subhanallah, masalah Sayyidina Muhammad itulah ajaran dan pelajaran yang ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada kita semua. Jadi maka sebab itu orang sebut rimau mati meninggalkan belang, orang mati meninggalkan jasa. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka buatlah baik sebanyak-banyaknya. Jangan pernah jemu untuk melakukan kebaikan, untuk kita dapat dimanfaati oleh orang lain selepas pemergian kita. Maka tidak ada orang yang paling banyak mendapat manfaat daripada mereka melainkan para alim ulama kita. Mereka mati, mereka meninggalkan ilmu, mereka meninggalkan kitab, mereka meninggalkan jasa, mereka meninggalkan yang berguna untuk orang lain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka tuan-tuan muslimin dan muslimat mata Allah sekalian, bahaya orang yang berilmu tidak mengamalkan ilmu, mereka akan diazab lebih dulu daripada orang yang menyembah berhala. Maka sebab itu kata ulama, fa'alimun bi'ilmihi la ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wathan. Orang yang berilmu tapi tidak mengamalkan ilmunya, dia akan diazab terlebih dulu daripada orang yang menyembah berhala. Itulah kesimpulan daripada kabura maqtan 'indallah an taqulu ma la taf'alun. Besar sungguh kemurkaan di sisi Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang tahu tapi tidak mengamalkan ilmu pengetahuan. Muslimin dan muslimat mata Allah sekalian, jadi cakap tu insya-Allah untuk pagi ini. InsyaAllah kita akan sambung pada kuliah duha pada pukul 9 nanti, pukul 2 jam Malaysia insya-Allah. Saya doakan insya-Allah semua penaja kita Allah
ampun dosa mereka. Grup infak 6, grup infak darsa 6, mudah-mudahan Allah mudahkan mereka untuk beramal-amal soleh, dan Allah pilih semua dan semua yang live ini untuk datang ke negeri yang penuh dengan rahmat dan berkat-Nya, insya-Allah. Allah mudahkan urusan kita semua, Allah jauhkan daripada kemurkaannya, Allah angkat kedudukan kita ke sisinya, Allah pandang kita semua dengan pandangan rahmat, Allah mudahkan kita semua untuk mengamalkan setiap yang kita tahu, yang kita dapat mengamalkan untuk kita mendapat kebahagiaan kekal dan abadi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.